bidadari, kau menjelma di depanku bagai ilusi. Tak pernah ku menduga melihatmu, ku terpaku, ku membisu, berdetak jantungku. Kamu, rasa yang membara menusuk terus ke jiwa. Rasa yang ku ada, setiap nafasku hanya kamu. Rasa yang mendalam, sungguh ku cinta padamu. Hanya kau sayangku, kau tercipta hanyalah untukku. Sebab satu ciri-ciri dia lah, wanita pakai tudung, duduk Kedah, duduk area Bali, tak kisahlah Bali ke apa, tapi area Kedah dekat dengan Kampung Tawa, memudahkan untuk orang balik kampung. Kadang nak fikir duduk kampung Kedah, lepas tu nak pergi Belis, duduk balik. So, sebab tu pilihan Farid lah. Dulu adalah ex-koloni tu, dia macam WeChat, tapi dia awal daripada WeChat. Kenal dekat situ lah, lepas tu share-share nombor telefon. Lepas tu, si message dekat Facebook. Lepas tu, dalam baru jumpa. Lepas tu, kenal-kenal. Kenal dengan Mira daripada SIM card koloni, SIM card umum Telkom. Dan ada satu permainan dalam tu, nama dia koloni. Siapa yang ada koloni, dia akan tahu main game dia macam mana. Itu satu. Tapi game tu tak perlukan kuota, tak perlukan internet apa semua. Dia macam token juga lah, kena daripada situ. Lama-lama tak ada ni aku nak kenal ke apa. Dia macam saja apa, saja tag nama Mira 95. Nama perempuan tapi umur 9 tahun 95. Macam tu, sekadar macam tu lah. Betul-betul serius masa form 6 2014. Abdullah Rahman. Sapinah, Sapinah. Mat Arif. Salma. 21 Julai 1995. 21 Julai 1995. Mikari. Betul lah. Favorite tu tak tahu sebab banyak. Kalau tak suka tu tahu. Laksa dan Tom Yum. Suka buat roti. Pine Zucca Bakery. Selain tu aktiviti petang, dia suka main game. Harapan ada sedikit perubahan yang lebih baiklah untuk kebahagiaan masa hadapan. Jadi yang terbaiklah. Semoga Asmira tidak cakap macam mana, dengan cakap suami tak payah dengan cakap isteri. Kita boleh bully dia, kalau buat dia merajuk, kita boleh kacau-kacau dia, berusik, mengharmonikan suasana dalam rumah tangga. Lagi, dia adalah kelebihan dia kat situ, dia macam pandai kena memujuk, pandai berbicara dengan suami.
macam mana nak cakap lah, tapi hubungan kejana lah. Bagi yang tengok video ni, doakan kami bahagia hingga akhir hayat. Terima kasih. Sana, anda cepat-cepat nak kahwin macam saya. Semoga dapat hidup bahagia seperti saya. Tak pernah ku menduga melihatmu. Ku terpaku, ku membisu, berdetak jantungku. Kamu, cinta padamu hanya kau sayangku, kau tercipta hanyalah untukku. Kita kan bersatu, percayalah kau sayangku. Ooh.